Tadi mak gimana? Skor baru. Skor baru? Best tak? Best. Ada kawan Haji. Ada kawan Haji? Syok tak? Excited tak? Macam mana best? Ada kawan Haji semua. Perempuan ada lelaki. Ada perempuan ada lelaki. Apa nama teacher adik nanti? Teacher Gina. Teacher Gina. Wah. Happy tak? Okay, good boy. Belajar lagi rajin tau. Ayik, bos. Okay.